Uh, Insyaallah uh, pada kelas kita uh, malam ni uh, kita akan uh, menyambung uh, perkongsian dengan tuan-tuan uh, uh, terutamanya uh, berkaitan dengan Arab, ya, Arab asas uh, dan juga uh, terjemahan uh, di samping tadabur keseluruhan ayat Quran. Jadi kalau lihat dalam uh, word yang kita yang saya tunjukkan ni. Uh, kita bincang luar daripada surah Al-Baqarah uh, Kerana pada sesi malam ni nak bincang luar Iaitu berkaitan dengan doa Sebenarnya ada doa yang kita biasa baca So itu ambil daripada ayat Al-Quran uh, Jadi ayatnya berkaitan dengan ayat surah Al-A'raf ni uh, Kita akan bincang pada hari ni Baik, uh, kita uh, dahulukan kelas kita malam ini dengan doa uh, Umul Kitab Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك أبدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Jadi bertemu lagi kita tuan-tuan dalam sesi uh, malam ni. Satu hari bulan 12, sesi ke-38. ya Sesi ke-38. Um, yang mana kalau kita lihat dalam sesi 38 kita uh, malam ni, yang kita nak bincang adalah tentang doa nya tentang doa iaitu doa daripada ayat 23 ya suratul, suratul a suratul araf ya doanya kita dah biasa dengar iaitu kita kata ya doanya adalah bismillahirrahmanirrahim qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Baik. Mungkin kalau kita uh, lihat daripada sudut uh, doa tu sendiri, ya, daripada uh, doa tu sendiri kita akan kata bahawa doa yang biasa kita dengarlah, ya, doa yang biasa kita baca tapi di samping kita baca tu sebenarnya apa yang dapat kita ataupun apa sebenarnya yang kita doa, ya, apa sebenarnya yang kita uh, kita kita minta ya kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Asas doa ini ya saya bacakan daripada beberapa kitab yang saya kumpulkan untuk dijadikan perkongsian malam ni okey baik uh, antara uh, di awalnya itu ya ada disebut uh, doa ini adalah uh, doa daripada ataupun doa yang diucapkan oleh min duai abawaina alaihi masallam ya uh, doa daripada uh, Adam dan Hawa kalau kita lihat dia punya cerita ayat 23 ni uh, kalau kita lihat dia uh, dia punya penceritaan ayat 23 ni uh, di mana ada cerita tentang uh, bagaimana ya Adam dan Hawa yang uh, melanggar ya ada Adam dan Hawa yang melanggar ya perintah Allah Subhanahu Wa Taala ya mereka uh, a mereka melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala Ya, maka mereka di maka mereka dikeluarkan daripada syurga Allah Subhanahu Wa Taala kan jadi itu yang kita tahu maka uh, uh, tafsir mengatakan bahawa apabila situasi itu uh, terjadi seperti itu maka Allah Subhanahu Wa Taala mengilhamkan ya Allah mengilhamkan kepada mereka dan mereka berdoa ha, kenapa kata mereka yang sebab kalau kita lihat ayat 23 ni, kita doa, dia startin dengan Rabbana kan. Ha, tapi ayat 23 ni, doa yang kita biasa baca tu, ya, Rabbana anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunan lamil khasin. Di situ ada dua ke tiga poin sebenarnya daripada doa yang kita baca. Baik. Ada tafsir sebut dia ya, doa ni Uh, ada berkaitan juga dengan doa uh, doa uh, taubat ya uh, uh, doa dalam usaha kita bertaubat maka kita boleh uh, selitkan dengan doa ini ya uh, jadi uh, ke kenapa kita kata bahawa doa ini di diucapkan ya oleh Adam dan Hawa ya kerana ada kalimah qalah uh, ha ya ada kalimah qalah kita belajar ya kalau qala ini qala Ya, qala sebelum kita masuk kepada doa tu ya qaala yang kita biasa dengar Qala yang pendek kan Qala okey maksudnya ha, dia berkata kan dia fiil madhi ya pattern kosong hujung uh, baris atas ada ada wa kan itu yang biasa kita kita lalu okey mengusap berapa uh, ni uh, dalam uh, surah al araf ya dalam surah al araf Ayat, uh, 23. Okay. Uh, ayat 23 okey ayat 23 boleh 153 tak berapa uh, 153 153 ya yeah. okey 153 okey uh, ni doa yang kita biasa baca ah uh, okey baik okay, share buat ni okey share uh, okey a bila kita jumpa ya yeah, uh, uh, ayat begini dan kita nampak di awalnya ada qala okey dan dibaca panjang qala kita tahulah oh bila ada alif di sini di sinilah yang kita nampak bahawa uh, pemahamannya pemahaman terhadap ilmu al-lughah ataupun ilmu al-arabiah tu penting kan kita biasa jumpa qala yang ini hatta kamus pun dia tulis dengan hatta kamus pun dia tulis dengan ini uh, kan dia tulis dalam kamus uh, qala Kan, ini yang biasa kita jumpa dalam kamus yang standard kan bercakap bercakap kan okey tetapi bila dalam ayat 23 surah al-qaf ya iaitu kalimahnya adalah uh, qala dia panjang kenapa sebab perkataan ini ada pertambahan alif di hujungnya dan kita tahu ni ada pernah kalau tambah alif di hujung ni ya dia ada melibatkan Uh, kita kata ya dia ada melibatkan a uh, fiil a uh, madhi ya ada tambah hujung alif ya, dan uh, huma okey huma ya uh, a dia, dia ada melibatkan huma lepas tu dia ada melibatkan madhi begitulah okey kejap ya alright bila kita nampak begitu okey uh, uh, sebentar hmm. Alright. Uh, okay. Bila kita nampak uh, qala itu ada huma ya yeah, a uh, madi kerana kita berpegang kepada bentuk yang kita biasa jumpa ya yeah, iaitu bentuknya adalah kita kata ya yeah, bentuknya yang inilah okey okey fi'il madi yang ini okey huma yang ini Okay. Uh, dia punya bentuk macam ni So kita kata uh, dia ada alif kan uh, Itu sebablah kita kata Bahawa yang Qala ini Ayat Quran Kata Quran tu Dia ada humah uh, Mereka berdua So kat situ kita dapat gambaran Oh mereka berdua ni uh, Adam dengan Hawa Yang berdoa Sebab bila mereka melakukan kesalahan tu Tuan-tuan maka Allah Kata bahawa mereka pun berkatakan Mereka berdua ia ya, telah berkata yakni telah berdoalah rabbana ila akhir al ayah kan jadi itu sebab uh, digunakan dengan qala ya mereka berdua adam dan hawa berkata ataupun telah berdoa sebab qala ni pattern dia macam ni diikut uh, fi'il madhi ya yang ada alif yang kita nampak ada umalah yang kita biasa jumpa baik itu bukan isu utama yang isu utama adalah kita nak bincang dia punya kentin doa dia kan Okay. Uh, kita pun uh, biasa kita doa kita tak baca qala ni kan kita terus baca rabbana sebab itu doa kan yang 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 qala tu itu cerita tapi doa yang boleh kita amalkan adalah bermula daripada rabbana baik rabbana ni uh, rasanya dah pernah bincang juga tapi tak berapa kerap sebab kita masih lagi di awal surah al-baqarah tak banyak lagi jumpa doa-doa yang menggunakan kata robbana okey robbana ni sebenarnya dia berapa gabungan kata tuan-tuan uh, eh, nah bila kita lihat ya kalimah robbana itu ya uh, kita akan nampak bahawa word robbana itu adalah Rabba. ya dan juga na akan uh, robba dengan na baik nak minta kita kongsi-kongsi sikit ataupun nak minta kita berfikir sedikit lah. Ya. Uh, maknanya Rabbana ni, Rabbah tu dia uh, Tuhan. Kan Tuhan yang na um, kami. Kan uh, Dhamir Mutasil kami. Okey. Uh, kenapa dia baca Rabbah? Eh? Kenapa dia tak baca uh, Ya? Rabbun, uh, Rabbuna ataupun Rabbina. Kenapa kalau doa kan? kita baca Rabbana. Ah, <laughs> Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana ighfir lana dhunubana. Kan? Sebab kita pernah kongsi dalam sesi yang hadara yang sebelum ya yang mana kita akan nampak bahawa di sini kalau kita perhatikan pada terjemahan dia ada tambah lagi satu ya so laulahnya tuan-tuan doa ini rabbana ni kerana rabb ini berbaris atas ya Maka bila Rabba ini berbaris atas, ulama lurah pun mentafsirkan. Kalau Rabbu, Tuhan je. Kalau Rabbina, Tuhan. Tapi kalau Rabba, dia ada tambah terjemahan ada word tertentu. Ya, ada word tertentu tapi dikatakan bahawa word tu telah dihazafkan dan terjemahan pun ada tambahan. Dia bukan kita nampak, oh, Rabbana, Rabba Tuhan, dengan na kami bukan itu je kalau rabbu robuna, rabbi rabbina memang dia dua je kalau uh, rabbana kita kata kalau yang rabbana okey kita akan nampak sebenarnya apabila kata itu ada datang dengan robba rabba iaitu dengan uh, mansub dengan uh, dengan fathah sebenarnya bila kita menyebut rabbana rabbana kan dia pada asalnya adalah ya ke okay, ya rabbana sebenarnya sebenar tengok pada ayat 23 surah al-a'raf tengok terjemahan lepas sekolah ni kan mereka berdua kumah adam dan hawa berpandukan kita punya kefahaman lughah okey pattern ada alif ada mereka berdua ya yeah, berdoa mereka kata apa robbana sebenarnya maksud ataupun ucapan asalnya adalah okey maka bila kita menyebut ya robbana okey robbana ataupun ya robbana a uh, sebenarnya bila kita nampak uh, bentuknya sebegitu okey uh, apa uh, apa uh, sebab kita boleh nampak bentuknya sebegitu Okay, sebab bila ada ya ni, ya kita tahu dia harof, okay, dia harof, uh, harof, uh, harof nida, okay, harof nida, okay, uh, harof nida maksudnya seruan ni ya, ataupun uh, panggilan, okay, seruan ataupun panggilan. Terima kasih yang kongsi jawapannya. Okay, uh, seruan ataupun panggilan kita kata wahailah, Okay. Uh, okay. Dan apa bukti? Okay. Apa bukti kita uh, nampak bahawa Rabbah ni dia ada ya ni dak wahai ni ustaz? Kenapa kita boleh kata macam tu? Kenapa kita tak kata macam uh, Rabbuna pun ada ya kan? Uh, kenapa kita tak kata Rabbina ada ya juga? Kenapa bila kita kata Rabbana, Rabbana atina, Rabbana la tuzik, dia ada ya. Nida wahai. Kenapa? Kerana bila ada ya, haraf nida, seruan, ya, seruan, maka word selepasnya, ya, dia bila ada ya, ya, dia bila ada ya, maka word selepasnya akan di akan di ditafsirkan sebagai munada kemunada okay, munada ni maksudnya sesuatu uh, isim munada tu daripada sudut bahasa maksudnya sesuatu yang diseru ya uh, ataupun rabba ya rabbana tuhan diseru ya allah allah diseru ya rasulullah rasul itu diseru uh, Kan macam tu itu maksud munada sesuatu yang diseru tapi untuk mudah kita nak faham kita boleh faham munada ni kita katalah ya isim uh, sesudah eh? ataupun selepas ya lagi mudah macam tulah rasanya ya isim selepas ya okey jadi kita pun nampak asrob robbana ni adalah ya uh, ni wahai robbana dia macam tu kenapa boleh kata macam tu sebab bila ada ya Okey bila bila ada ya okey dia akan ada munada munada ni fungsi macam kita faham oh word tu fungsinya fa'il pelaku kan word tu fungsinya uh, maf'ul bi fungsi yeah? dan dan kita dimasukkan dalam uh, formula kita sebenarnya uh, yang mana kalau kita lihat dalam uh, Arab punya uh, uh, kita kata kharita uh, mind map ni kita ada masukkan munada. Okey. Tadi apa yang kita faham munada sesuatu yang diseru ataupun apa-apa isim yang datang lepas harf nida ya. Ya Allah, ya Latif, ya Zal Jalali wal Ikram. Allah Latif Zal Jalali wal Ikram itu munada. Munada apa? Munada Eropnya kenapa? mansub. Uh, ah yeah. ya. Kita dah masuk siang yang ke-38 dan hampir setahun ya yeah. ni hari ni pun dah masuk bulan 12 hampir setahun dah kita belajar dengan tuan-tuan ya yeah. okey so banyak dah kita dengarkan mansub ya yeah. mansub maknanya apa okey mansub bermaksud dia mudah kata tu dia fatah lah untuk peringkat uh, uh, asas dia kan kita kata fatah okey so maksudnya apa maknanya kita boleh kata kalau perkataan tu dia dia munada munada ni banyak dia punya uh, sub kategori lagi tapi kita bincang sikit dulu kan nampak word tu munada ya uh, contoh macam rabbah kan okey rabbah munada sesuatu yang diseru dia isim yang lepas sia. okey munada maka bila munada dia kena man mansub word yang dieropkan sebagai munada munada maka dia akan dia akan uh, datang dengan baris mansubnya uh, a di hujungnya a uh, so kita pun nampaklah uh, kan itu sebab dikatakan bahawa kalau Robbana ni Robbana dia ada uh, ya rabbana sebenarnya uh, tapi dikatakan kenapa macam tu sebab ya nidak okey ya nidak a uh, kita kata seruan ya Lepas tu ada munada, munada robba. Saya kata munada kena mansub. Ya, ya rasulah, Ya rasulallah. Rasulah. Okay. Tak baca Ya Rasulullah. Itu silap. Ya rasulillah Itu silap. Sebab munada mansub. Itu sebab robbana. Ya robbana. Sebenar-benarnya. Kalau robbu. Ya, kalau uh, kalau robbu. Robbuna. Tuhan kami. Dia tak ada Ya. Kalau Rabbina, Tuhan kami, kan Tuhan kami, dia tak ada, ya. Ha, tapi kalau Robba kita dengar Rabbana, Rabbana, sebenarnya apa? Ya Rabbana, uh, wahai Tuhan kami. Itu uh, sebab kita doa, kita baca Rabbana, kita tak baca Rabbuna, uh, Rabbina. Sebab uh, ibu ayah faham, kan, bila ada ya munada uh, so, uh, uh, kan? uh, dia ada uh, munada so munada dia kena a mansub kan uh, dia dia munada dia kena mansub dengan uh, Fatah. so ada uh, robbalah Okey, tetapi sebenarnya pada ayat yang ya ini digugurkan, eh? yang ya itu dihazafkan, uh, digugurkan, uh, digugurkan. Tapi dia punya kesan, kesan ya tu kan nida munada tu dia ada pada pada bar ni. Aa, jadi itu yang ulama syarah akan mesti ada sebab kenapa bar. Kalau Rabu tak ada masalah Tuhan kami je, Rabbi pun sama. Tapi bila Rabbah timbul. Nidak munada ya. Okey. yang yangnya digugurkan, aa, ada ulama syarah lah kerana untuk ijaz ringkas dan yang seumpamanya. Tapi makna kekal. Ya, dia punya makna ke kekal. lihat ayat 23 ya, surah surah Al-Araf kita tunjukkan. Ya, ayat 23 ada tak nampak terjemahan dia uh, nida yang wahai itu. Kadang-kadang dia terjemahkan wahai. Kadang-kadang ya -kadang, dia terjemahkan kepada uh, uh, hai macam itulah dia bergantung kepada uh, terjemahan yang dinyatakanlah. Okey ayat 23. Ah uh, ni. Nampak? ya. ya. Keduanya berkata, ha, barulah kita tahu ha, kan kenapa ada dua ni, ustaz. Kan qala sebab huma, kan? Okey. Lepas tu dia kata apa? Rabbana ya. Ya Tuhan kami. Ayat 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 tak ada pun ya. Okey, ya wahai. Tapi terjemahan ada. Kan ya. Ni yang saya kata doa. Ah, uh, okay, baik. So ada relevan lah kenapa kita doa kita baca Rabbanah. boleh baca ya Robbana. Tapi untuk ijaz untuk ringkas Arab faham Robbana ya Robbana. Samalah, so kita baca Robbana. Wahai Tuhan kami kan. Okay. Satu bab dah settle. Okay kemudian uh, nak bincang daripada sudutnya uh, word uh, kita kata ya word uh, word zolamna. Okay, word word zolamna. Okay, munada biar finida mansu. Okay, syukran yang kongsi jawapan. Uh, semuanya uh, tepatlah ya eh, uh, dengan uh, fokus kita okey kemudian zalamna okey zalamna nak uh, nanti boleh fikir-fikir tapi tu nantilah kita bincang kalau ada waktu nanti okey uh, fikir tentang apa okey dia punya word word yang macam mana? zalamna ni masing-masing dapat dapat agaklah. Okey? Zalamna. Ni eh, dengan ada word hampir dengan cakap Melayunya kan. Lepas tu zalamna ni tuan-tuan, uh, kalau kita belajar dia ada ada na di jadi melibatkan apa? isim ke uh, kalau fa'il tu dia berkaitan dengan fail apa kan? Boleh tak kongsi uh, jawapan uh, dalam ruangan tu? akan uh, supaya kita boleh sharing jawapan. Uh, ah yeah. ya. Kalau yang zalamna ni isim ah uh, isim ke kalau fi'il tu bentuk macam mana apa kata akar dia kan macam tu. Okey, uh, mungkin masing-masing tengah nak cuba respon, okey. So ah uh, fi'il madhi mabni, okey alright. Uh, so saya tambah sikit uh, yang zalamna ni dia madhi. Okey madhi sebab ada tambahan na di hujung kita belajar ya kalau mavi, uh, boleh lihat kepada modul kita ya lihat kepada modul uh, lihat kepada modul ringkas kita lah ya uh, yang mana kalau kita uh, lihat sebenarnya pada nota-nota yang sebelum ni pun kita lalu ya bila ada tambahan ya bila kita kata ada ada tambahan ya na di hujung kena okay, di hujung ya maka ni berkaitan nahnu verb itu fa'il ke okay, itu fa'il a uh, ya yeah, uh, past tense tambah hujung ana uh, yeah, ada nahnu ya uh, ada ada nahnu kami okey itu tak ada masalah saya rasa semua orang nampak okey so ada nahnu lah ya yeah, kita kata kami so no wonder lah uh, kami ni Maksudnya kalau daripada konteks tu Adam dengan Hawa lah Tapi kita pun boleh berdoa Sebab kenapa sebab doanya macam tadi kita sebutkan bahawa doa ni ada dalam tafsir mengatakan bahawa doa ya doa yang berkaitan dengan kita kata ataubah At ya fi kaifiat taubah ya maksudnya ada juga kalau doa kita boleh selitkan dalam doa kita solat taubat ke begitulah sebab doa ini ada berkaitan dengan Uh, ya, apabila kita melakukan sesuatu dosa, uh, maka kita bertaubat, uh, maka doa ini digalakkan untuk kita baca. Baik. Um, satu yang perlu kita nampak juga adalah uh, Zolamna ini cakap Melayu. Ya, Zolamna, maldi ada, nahnu ya, ada kami kami ini yang berdoalah kita ya uh, secara umumnya eh telah ada cakap Melayu uh, kata ini apa maknanya okey bila kita tutup nah ni kan sebenarnya ni dia tambahan pada word tu so kita kata dia ada makna uh, Zalim lah ya zalim menzalimi kan macam tu okey uh, apa dia punya kata akar untuk zalam ni agak-agak uh, dia punya yang kita kata a uh, kata akar dia yang pattern macam ni a uh, pattern yang a uh, pattern yang bentuk macam nilah ya yang a uh, hujungnya baris atas um, ada hua kan yang basic uh, kita kata uh, root words tu macam mana kita nak dapatkan tuan-tuan uh, dia punya bentuk kan kata okey kita kita tutup lah yang na ni kan sebab na ni dia tambahan so bila kita remove kan na tu dia petanda kepada ah uh, nahnu kami uh, uh, telah menzalimi so kita buangkan kita dapat akarnya zala uh, kan uh, hampir dengan kata Melayu zalim dalam kamus pun macam tu zalama ya yeah? dia bukan zalima dia bukan zaluma Zolama uh, zalama kan okay, standard uh, ini zalima ada makna lainlah ini kenapa tak zalima al-lail al-lail apa Lailatul Qadar. Lail apa? Malam. Ha, ini nak ini dia nak kata apa? Kalau kalau zalima tu gelap, ya. Ha, gelapnya malam, zalimal lail. Nah, ha, Quran bahasa Arab ni tuan-tuan perasan tak kalau perkataan kan zalam dengan nim uh, dia ada makna gelap. Uh, lepas tu gelap tu kan dia simbol juga kepada kezaliman, kan kegelapan, Uh, ada uh, maksudnya ada makna yang uh, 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 ada konotasi negatif ya uh, dia ada hampir begitu ha uh, jadi itu antara ciri perkataan Arablah uh, maksudnya word word yang ada za ya word yang ada za lam uh, dengan mim dia ada ciri makna macam tu ada makna gelap ada makna kezaliman dan bermacam lagi akan ha? yang ini kita nak zalama ya uh, nampak ni zalim ya Uh, zulman ya yeah? uh, ya yeah? kezaliman ini yang kita nak okey baik tak ada masalah lah okey kita pun terjemahkan rabbana wahai tuhan kami so boleh beza kenapa doa kita baca Rabbah kita tak baca rabbu rabbi okey lepas tu kita sebut zalamna ya yeah? kami ya yeah? kami kami ni maksudnya Adam dengan Hawa lah. Tapi bila kita berdoa, kitalah. Kan kami, ia telah sebab uh, zalamna ni uh, madi uh, setelah past tense telah men menzalimi okey menzalimi uh, menzalimi siapa uh, kan menzalimi menzalimi siapa baik an anfusana anfusana tu berapa kata anfusana saya uh, besarkan sedikit okey anfusana alright so kalau kita tengok yang uh, yang word anfusana ni saya ambil sampai watarhamna okey an anfusana okey yang word anfusana tu eh, sebenarnya kita boleh uh, pecahkan eh, kita boleh pecahkan kepada kepada uh, dua satu satu anfusa ya eh, lagi satu na anfusa ni biasa tak kita dengar anfus yang kita biasa dengar tu Uh, nafs kan nafs ya uh, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah ya wahai diri yang tenang wahai jiwa yang tenang ya a uh, nafsin zaiqatul maut setiap yang bernyawa kan nafs ni dia boleh beri makna nafsu dia boleh beri makna uh, jiwa ada ayat guna kata nafs dengan makna nafsu ya inna nafsala ammaratun bisu kan Allah katanya nafsu tu ya, sedang mendorong ke arah keburukan. Ya, jadi banyak makna. Anfus ni. Banyak. Aa, maksudnya diri-diri. Diri-diri. Ya, ya, kita kata. Ha, ataupun jiwa-jiwa. Macam itulah. Ada terjemahan. Dia terjemahkan diri. Ya. Aa, ada terjemahan. Dia terjemahkan jiwa. Mana-mana ya, sama. Cuba. anfus ni untuk makluman. Ibu-ibu ayah-ayah yang mendengar. Ya, Anfusah ni dia rentetan daripada perkataan nafs sebenarnya. Kalau kita paparkan pada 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 pada, pada nota ni, dia sebenarnya dia bukan muzakkar tapi itu nantilah kita boleh ulas. Kalau satu je nafs ya, aku nafs, ya? kulu nafsin. Ya ya ayat Tuhan nafs inna nafsa. Kalau banyaknya anfus. Okey ini yang disebut dalam kebanyakan uh, kamus-kamus ya. Uh, kita kata kebanyakan uh, kebanyakan uh, kamus-kamus yang yang kita kata uh, dia tunjukkanlah ya bentuk bentuk uh, bentuk mufradnya macam mana ya bentuk uh, bentuk uh, jamaknya macam mana ini yang kita akan nampaklah. Nah, cuma nak kata uh, sekali buka tu dapat tu uh, kita, kita, kena lalukan kamu supaya kita ada pengalaman lah ya yeah? okey antara dia ya in, uh, ni kalau dia tulis fa'il ni janganlah ambil fa'il kita nak isim kan ini isim ni uh, Anfusa anfusah kenapa sebab alif lam tak ada kan uh, tanwin tak ada so dia jadi mudhaf kan diri-diri ah uh, diri-diri siapa diri-diri na ya yeah? kami kami yang kami yang berdoa ni. Okey, kami yang kami yang berdoa ni. Okey. Baik. Okey, baik. Okey. Maksudnya kita kena faham bila kita sebut menzalimi diri sendiri ni, maksudnya apa? Yang boleh kita faham dalam tafsir disebut apa ya? Maksudnya bila disebut zalamna anfusana tu, taqdimul i'tiraf bil khata'. Ah, ha, maksudnya apa? kita mengakui ya kita kita mengakui kesalahan kita bila kita ni berbuat dosa bila kita ni berbuat kesalahan sebenarnya itu kita menzalimi diri kita sendiri ah perasan tak dalam banyak-banyak ayat ya biasa ya tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala mengulang ya Allah akan kata Allah tak menzalimi manusia tetapi manusia tu menzalimi ya diri diri mereka sendiri kenapa Aa, dengan dengan berbuat maksiat ya dengan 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 berbuat dosa itu sebenarnya satu bentuk pen, penzaliman ataupun satu bentuk kezaliman terhadap diri sendiri apabila kita melakukan khata ya apabila kita melakukan ma'asi apabila kita melakukan maksiat ya itu sebenarnya ya kita telah men, menzalimi uh, diri kita sendiri wali jadi uh, pada awalnya uh, uh, tafsir sebut dia ya, bila disebut di sini uh, rob robbana ya robbana robbana zalamna anfusana itu ada berkaitan dengan uh, al i'tiraf ya uh, taqdimul i'tiraf bil khata maksudnya kita ni mengakui ya, kita silap kita salah jadi kita sebut robbana zalamna anfusana ya, wahai Allah tuan kami uh, kami telah menzalimi ya, diri kami sendiri dengan dosa, dengan maksiat, ya. Ha, itu satu bentuk kezaliman kepada diri kita. Lepas tu kita berdoa, ya, pes yang kedua tu, wa illam takfir lana wa tarhamna, ya, lanakunanna minal khasirin. Baik. Ah uh, wallahu a'lamlah tak pasti sempat ke tidak bincangan tuan-tuan malam ni. Kalau agak-agak panjang tu kita sama minggu depan lah. Okey cuma ambil manfaat daripada penghayatan Al-Quran daripada doa Ayat 23 ni Arab Dan saya pesan dengan tuan-tuan Kalau boleh Sharekan kita punya live Link Zoom tu Grup kita kepada kawan-kawan Yang ada asas ataupun Kepada kawan-kawan Kelas tajwid kita ke Kelas kira'ah kita ke Ajak kan supaya Masing-masing boleh ambil istifadah Daripada kelas anjuran Harish Kirwat Center Ya Uh, sebab kita buka yang pasti dengan tuan-tuan percuma lah ya, setiap minggu. Okey. Uh, bila kita bincang tentang uh, ayat itu, dia ada tiga, tiga, tiga benda yang kita kena faham. Satu, tadilah al-iqtiraf. Ya, kita mengakui ya, kesalahan, kesilapan kita. Ya, kita menyebut zolam na'an fusana. Baik. Maka yang kalimah anfusa ni dia mudhaf ya. Na tu jadi mudhaf ilai So anfusa ni dia isim. Ya anfusa tu di isim. Diri diri siapa? Ah diri diri kami yang berdoa ni. Ya bukti dia kalau kita lihat dalam kamus dia begitu dia akan tulis. Nafsun satu diri, satu jiwa, ya. Jamak anfus. Ya ah an anfus. Ini wallahu alam lah tak pasti dalam kamus ni dia ada tulis ke tidak ya. Ah, ah Nampak tak kat sini? Nafs ya? Jama' Nufus. An-nafs tu apa? Ar-ruh. Ruh. Jiwa. Soul. Nampak ni? Ha. janganlah buka kamus non, non fasih ni. eh, ada fi'il, ada fi'il. Jangan tengok yang fi'il. Tengok yang isim. Ha, ya? Ha. dalam nak guna kamus pun, kita kena ada bersatiji lah. Jumpa perkataan, kita tak boleh main buah ambil. kena tengok. Kita nak apa? Isim tentu isim anfus nampak ni tanwin Anfusun. tanwinlah tak ada alif lam kena tanwin uh, Kan? ini kenapa dia buang uh, tanwin sebab alif lam tak ada tanwin tak ada mudaf kan besanda diri-diri kami cuma uh, dapat tak jawapan kenapa dia baca baris atas? Uh, kenapa dia baca anfusah Ke kenapa tak baca anfusuna Anfusina tadi ada dia dah bincang Rabbana tu. Itu dah clear. Kat Rabbana asalnya ya Rabbana munada tapi ya dibuang makna kekal. Rabba munada munada mansub. Tu yang kita baca Rabbah munada seru. Kita berdoa ada seru Allah. Masuk. So soalan yang kedua as-su'alusani, kenapa Anfusah? Kenapa bacaan fusana? Kenapa tak bacaan fusuna? Ambil je daripada kamus ni, Ustaz, Anfusu. Kan, Bommah. Bommah. Kan. Kenapa tak sebut Anfusuna? Yang belajar bahasa di situ dapatlah mengambil manfaat. Ya? Kami telah menzalimi. Menzalimi apa? Kan, menzalimi apa? Menzalimi siapa? Kan, kita fahamkan kalau zalimi, ya kalau zalimi, apa kan? Ya kalau kita kata zalimi apa ya ataupun kita kata zalimi uh, ataupun kita kata zalimi siapa kan itu melibatkan uh, maf'ul maf'ul bi akan uh, melibatkan uh, objek okey ada melibatkan objek kan zalimi siapa uh, okey zalimi alright zalimi anfusah uh, kan bila sebut zalimi apa ni macam kita lah kita sebut apa-apa verb yang dikaitkan dengan apa maka jawapan apa tu berkaitan dengan maf maf'ul bi maf'ul bi apa hukum dia uh, dia uh, marfu' ke majrur ke kita dah biasa belajar kan kalau maf'ul bi yang kita biasa tunjuk ni okey kalau maf'ul bi ya, untuk makluman ibu-ibu uh, ayah ya okay, kalau maf'ul bi itu tak lain tak bukannya dia macam munada juga hukum dia. Okay, maflum bi dia mesti man, mansub. ya biasanya maflum bi dia objek dia bentuk isim dia ada uh, mansubnya fathah di di hujungnya. Akan. Uh, okay. terima kasih ya. Maflum bi mansub. Oke, okay. syukran. Yang uh, berkongsi jawapan tuan-tuan ya, uh, sangat Uh, membantu saya lah untuk lihat ni, eh, respon tuan-tuan uh, sejauh mana kita belajar dapat ke tak ya, eh, dah, uh, dah dah hampir setahun dah ya, eh, seingat saya uh, bulan Februari macam tu kan kita mula rasanya uh, hampir dah setahun lah macam tu lebih kurang Okay ha, jadi harapnya dapatlah banyak manfaat baik so um, Okay, itu sebab dia mansub, kita kata anfusa. Tapi saya tak nak bincang, saya bukan nak bincang tu je. Ada yang part lain lagi yang kita nak bincang. Tunggu. Ya. Okay. Kami telah menzalimi ya, diri, diri, diri uh, kami. Okay, ataupun diri kami. Baik, so itu sebablah baca uh, sah, ya. mansub. Sebab anfusa tu zalimi apa? Zalimi uh, diri, eh, akan diri boleh tambah juga akan sebab macam kita faham bukanlah wajib tapi biasanya kalau dalam bahasa Arab ni mana-mana bahasa al-Quran word word ya yang ya, yang dieropkan sebagai uh, mafulum bi objek biasanya ada akan ya, akan sekian akan sekian tapi depends jugaklah dia tengok kepada terjemahan tapi anfusa ni bolehlah kalau nak terjemahkan akan diri-diri kami ha, ini peringkat pertama Sebelum tafsir uh, dikatakan bahawa ayat 23 ni dia ada tiga uh, peringkat macam tu. Cuma nanti ada waktu saya boleh uh, syarahkan, saya boleh kongsi kepada uh, ibu-ibu ayah-ayah lah. Ya. Cuma ini antara dia. Okay? Yang mana kita faham, ya, uh, pertama tu maksudnya mengiktiraf, maksudnya mengakui ya, kesilapan kita, ya, mengakui kita punya kesalahannya begitu. Baik. Kemudian apa? Uh, kemudian dah mula masuk kepada ya, dah mula masuk kepada marhalah ya dah mula masuk kepada marhalah di situ iaitu melibatkan rangkai kata wa illam taghfir lana wa tarhamna baik ini pun nanti kena bincang ah ha, ya taghfir tarham ah ha, ya dia ada kaitan ni ya dia ada dia ada kaitan ah ha. kadang-kadang sebenarnya kita pun perasan kan eh taghfir bila ada maghfirah mesti ada rahmah maghfirah rahmah kan apa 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 kaitan dia daripada sudut a uh, uslub ataupun daripada sudut dia punya balaghah. Baik. Ah uh, okey. Ya, maksudnya tadi bila disebut uh, Rabbana zalamna anfusana, maksudnya Rabbana fa'alna bi anfusina minal isaa'ati ilaiha bima'siyatiik, ya. Maksudnya bila kita kata kita ni menzalimi, maksudnya kita ni melakukan sesuatu yang buruk kepada diri kita ni dengan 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 kita bermaksiat ya Aa, dengan kita melakukan maksiatnya wa khilaf amri dan kita ingkar perintah Allah Subhanahu wa taala ya jadi itu semua adalah merupakan satu bentuk kezaliman ya tuan-tuan kepada diri kita sendiri sebenarnya Aa, baik jadi seterusnya itu didatangkan pula rangkai kata pada doa ini wa illam taghfir lana baik um okey wa in okay, wa ada wa ni tak ada masalah okey wa okey wa wa araf atof uh, dan okey lepas tu in ya in lam baik in ini in ini in. in adalah merupakan uh, jazam dua okey jazam dua tapi itu bukan isu dia apa biasa maksud in yang kita dapat okey in pada kebiasaannya bermakna ya yeah? in bermakna uh, jika ke okay, jika ataupun uh, boleh juga sekiranya begitulah okey tapi biasanya jikalah okey jika baik jika maka bila kita uh, dapat ya yeah, dengan dengan terjemahan yang sebegitu okey Okey jika kita pun terjemahanlah ya jika okey a uh, lam ya lam tagfir lana ya lam tagfir lana baik lam lam a uh, tagfir okey kalau boleh jangan uh, lihat terjemahan sangat nanti kita tak dapat mencuba dalam sesi muhadarah kita uh, malam ni boleh cuba a uh, cuba kita meneka ya lam ni biasa kita dengarkan lam yakunil ladina kafaru ya lam yalit walam yulat ya uh, walam akubaria ya lam lam ni biasa maknanya apa dia dua biasanya uh, tidak ataupun uh, jangan uh, Mungkin ada yang tanya bila lam ni beri makna tidak bila pula ustaz yang lam memberi makna jangan dia bergantung kepada konteks uh, kan okey ini kita berdoa, okey. Ini kita berdoa, berdoa ni biasanya uh, dia kadang-kadang ada guna jangan, kadang-kadang ada guna tidak. Tapi kat sini ya, dia lebih kepada lam ni tidak lah, ya. wa in lam. Dan jika tidak, okey, Tagfir Ni kita cuba kejap, rata-rata orang boleh nampak lah. Okay. Taghfir ni asalnya apa? Maksudnya, tagfir ni dia ada ta sebutan dia ada ta. Automatik kita nampak apa? Takfir ini adalah um, bila ada ta anita so uh, mudhari'. Hanya ustaz dapat ni. Memang kita dah dapat mudhari'. So kita pun tengok okey takfir. Pelik jugalah kan sebab biasa kita belajar kalau mudhari' anita awal alif nun di hujung kena dom dhamma. Ah ha, jadi kat sini uh, dah boleh uh, kita Teka-tekakan apa sebabnya dia berubah macam itulah okay. uh, Dia punya uh, Ataupun kita kata bila bentuk macam ni Melibatkan mudarik Orang akan nampak dia ada dua domir Sebab kenapa Pattern yang macam ni asal takfir ni takfiro uh, Maksudnya Kalau kita letakkan secara umum Takfir tu kalau tak ada lam takfiro Kan sebab kita tahu kan mudarik Anita damma pattern yang macam ni yang kita biasa tunjukkan tu rasanya ini semua nampakkan yang pattern ni yang kata ada anita kan awal anita ya melibatkan mudhari ya dia ada ta ya ada damma ah patutlah tadi ustaz kata ada, ada dua sebab rupa-rupanya memang dalam bahasa Arab kalau mudhari bila anita hujungnya ta ta awal ta hujung damma dia ada dua domer yang berkemungkinan. Maksudnya, bila sebut tabamah, dia ada dua makna boleh. Uh, tapi bergantunglah kepada konteks. Uh, kan? Uh, kita nak ambil yang takfiru ni, sekarang ni takfiru, ada domer yang hiya ke? Huh? Dia seorang perempuan ke? Ataupun anta? Uh, kita doa-doa kepada siapa? Uh, tak, takkanlah tiba-tiba nak ambil hiya, uh, ya, hiya, dia tak masuk. Kan kita berdoa kepada Allah ya, anta, engkau. Maknanya kalau orang yang betul-betul nampak taghfiru ya, taghfiru dia ada dua makna. Akan ha, dia ada dia ada dua makna. Dia ada dua makna. Okey, satu apa? Satu taghfiru itu ha, dia ada makna hiya kan. Dia seorang perempuan sedang atau akan mengampuni rasanya ibu ayah biasa kot dengan kata bahasa, bahasa, Melayu ni dia boleh kata banyak kata serapan banyak kata pinjaman daripada al-arabiyah ya solat puasa zakat hatta sampai ke satu tahap kan kita rasa uh, macam ya uh, kita rasa macam word tafsir makna ya tafsir makna tu sebenarnya perkataan Arab uh, cuma dia dah mantap dalam bahasa Melayu so sampai dewan bahasa pun dah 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 keluarkan so jadi sebagai kata bahasa Melayu cuma asalnya kata pinjaman kata serapan kan macam tu macam maghfirah ah ya macam maghfirah okey maghfirah biasanya kita dengarkan dengan maghfirahmu ya keampunanmu ya kemaafanmu sebab kita kata ya takfir ini daripada kalimah asalnya ya uh, ya rin rin fara okay? ini dia punya kata akar jika okay, itu a uh, okey itu sebenarnya uh, uh, belajar bahasa Arab ni saya pesan uh, dengan uh, dengan tuan-tuan uh, ya okay. dia sebenarnya kalau untuk nak dapat lebih kita kena mengulang kita kena ada semangat mengulang kerap Asal kita baca, dah habis baca Quran tu okey. Kita cuba ambil satu ke separuh ayat, kita cuba keluarkan. Mana isi, mana fail, mana haraf, fail macam mana. Pola ayat, kalau fail tu ada fail dia, ada MB dia, ada objek dia. Bincang terjemahan, pola ayat. Kalau ada tambah-tambah elemen-elemen tertentu, ina, kena cari apa. Banyak. Aktiviti tu banyak. Uh, kalau kita ada ilmu bahasa uh, sebab uh, uh, kehebatan Quran ni sebenarnya juga ataupun salah satunya kita boleh kata kehebatan daripada sudut lugawi al-i'jaz al-lugawi kehebatan bahasa uh, nanti kita tunjukkanlah satu ada satu poin kat sini yang dapat kita nampak kalau kita belajar bahasa di situ ada nilai tambah dalam kefahaman kita okey tak mau melirik sangat, waktu tak berapa cukup sangat. Okey, uh, bila sebut begini ya, takfir tadi asalnya takfiru so ada dua kan? Sebab uh, kita nampak tadi dia boleh hia ya, takfiru dia, seorang perempuan telah mengampuni uh, ataupun takfiru tu yang ada anta kan? Engkau mengampuni. Kami uh, sila kita kata, ni berkaitan dengan an anta. Uh, sebab kenapa? Sebabkan berdoa, kan bila kita berdoa, kita berdoa kepada uh, engkau, anta, Allah subhanahu wa ta'ala. tu yang kita nampak takfir ini, takfiru lebih kepada ya, uh, mengandungi dhamir an, anta. Uh, tapi kenapa dia baris mati? Uh, ni kena bincang, rasanya dah pernah bincang cuma tak berapa detail tolong tambah saya ulang lagi sekali okey lam itu dia adalah jazam satu al jazam al uh, kita kata al jazam al wahid lah okey okey uh, dia jazam okey okay, jazam jazam ni daripada sudut bahasa maknanya uh, a ataupun uh, qatak, maksudnya potong cantaskan jazam ni lam tolong tambah dia macam kita kata okey dia macam kita kata ya yeah? dia macam kita kata a uh, jar ke okay, jar dia ada dia punya a uh, dia ada dia punya pengaruhkan membaris bawahkan jazam pun ada okey bila jumpa perkataan-perkataan macam ni okey bila jumpa word-word macam ni biasanya ya yeah? biasanya kalau jazam ni Arar of jazam ni ya, bila ada jazam jazam satu ya, lepasnya biasanya mudhari. saya tak berani kata wajib tapi kan setakat apa yang saya ingat aa, kalau jazam satu ni lam lama semua tu setiap satu tu ada makna tersendiri lepasnya biasanya mudhari. Okey dan jazam ni ya maknanya baris mati. Okey, fungsinya apa? Fungsinya akan membaris matikan. Ya, membaris baris matikan. Ujung ujung fi'il mudhari'. biasanya fahamkan biasanya. Jazam satu lepasnya mudhari'. Okey. Bila ada jazam, jazam maknanya baris mati. Fungsinya mem, membaris matikan. Menjazamkan hujung uh, mudhari. Ha, ya, hujung mudhari. Itu sebab kalau kita perasan, ya, eh? itu sebab kalau kita perasan dalam ha? dalam surah Al-Ikhlas kan? Surah Al-Ikhlas ya. Ni rasa dah pernah bincang sebelum ni. Ha, kan okay. lam lam yali. Kan lam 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 yali. Ha. Wa lam yulad. Ha. Ibu ayah dapat agak yali ni asalnya apa? Yalidu. Kan? Mudari Yuladu Masuk lam Yalid Yulad Haa tu Allah tidak Melahirkan dan tidak dilahirkan Allah itu Ahad Maha Isa Kan tidak melahirkan Allah tak melahirkan Allah tak dilahirkan ha? Awalul wal akhir Allah subhanahu wa ta'ala Samalah Uh, kan mungkin ada yang tanya juga ataupun yang terfikir juga cerita kenapa yang yang uh, kita kata kenapa yang uh, kenapa yang lam yakun ini ni macam lain pula kan lam yakunil ladina kafaru akannya uh, lam lam ya lam yakunil ladhi ya lam juga kan lam ini yakun ini mudhari' anita tu yang saya kata jazam satu jazam satu mudorek. ah, Okay, mudorek. Tapi dia mesti membaris matikan ujung uh, secara umumnya lah. Biasanya, tanda tu banyak. Ada jazam dengan buang nun lah. Jazam dengan buang huruf, huruf ilah lah. Itu nanti kita ulas satu-satu. Okay. Bila kita bincang macam tu, ya ini kenapa pula tak nampak ya? Yakunil ladzina kafaru akan. Ini kenapa tak nampak dia punya baris mati kata Ustaz Lam Jazam matikan. Ini hujung, uh, membaris matikan. Ya, uh, hujung a membaris matikan a hujung mudhari yakuni. Asal yakuni itu dia yakun, yakun. Tapi cuba kita fikir yakun lepas tu macam mana nak sebut alladzina? Kasinya ada dua ada dua baris mati. Uh, asalnya lam yakun ada baris mati. Nun ni ada baris mati. Lam yakun. Tapi nak wasal macam mana? Sebab ada iltiqa sakinah ini. Ha, ni kita kena belajar. Ini masih lagi ada jazam. Masih lagi baris mati. Cuma tak nampak sebab dua baris mati bertemu. itu isu lain. Tapi tetap kata lam ni dia jazam. Lepas lam tu dia mudorek. Pegang kaedah ni. Rasanya yang ini tak lagi jarang kita bincang. Jazam satu, Lepas dia mudarek, uh, tu biasa baris mati. Dan dia ada abnormal. Dia ada buang nun ke kadang-kadang. Dia ada buang huruf enlah ke. Depends kepada word yang ada lah pada waktu tu. Okay. Bila kita nampak macam tu, so no wonder lah. Ustaz so, so no wonder kenapa kita katanya dia uh, takfir. Ya, sebab, okay, sebab lam, okay, sebab lam kat sini, ya, kita kata dia Uh, lam jazam baris mati uh, fungsinya membaris matikan so lam takfir, itu jelas ya okey kita pun terjemah alright dan jika ya lam takfir, dan jika ya tidak dan dan jika tidak engkau ya Allah Subhanahu wa taala mengampuni ya mengampuni lagi satu saya nak kongsi ya lagi satu saya nak kongsi ini satu manfaat yang uh, boleh kita uh, ambil. Saya dah pernah kongsi sebenarnya sebelum ni. Perasan tak kalau guna apa-apa word ya? Ah uh, takfin ni asalnya ghafara kan? Okey takfin ni asalnya ghaf takfin asalnya ghafara. Nampak ni ya, kat sini. Ghafara yaghfiru. Ghafara yaghfiru. Ah okey. Baik ghafara yaghfiru. Okey. Uh, bila kita uh, bincang macam tu, okey. Wa fara yakfir ini pegang. Biasanya uh, kalau ada ghafarah, okey ataupun kita kata kalau apa-apa perkataan Arab tu dia berasal daripada uh, ghafarah. Ni apa-apa word Arab dia berasal daripada um, ghafarah. Dia mesti ada uh, la. lam. Perasan tak kalau doa doa untuk jenazahkan Allahumma magfirlah. Dimesti adalah uh, ah okay? contoh kita doakan. rabbi gfir li guna lam juga. Ini dinamakan sebagai ah uh, musahabah uh, collocation. Dia macam kita kata dengan tuan-tuan ya bahasa Melayu mana yang betul pergi sekolah atau pergi ke sekolah? Pergi sekolah salah. Kan sebab tak ada kata sendi dia mesti pergi ke zahaba pergi ila okey pulang pulang sekolah salah tu bas pasa bahasa Amiyah. pulang dari akan kan raja'a ah, ya pulang raja'a ah pulang min dia mesti macam tu ini yang kita kata bila kita tahu asas tu kita kita nampak oh ni perkataannya saya kata bila word tu dia fi'il okey verb verb fi'il akanya ghafara ya mengampunkan memaafkan dia biasa saya tak kata uh, boleh kata mestilah uh, tuan-tuan mesti sebab memang uh, kaedah kaedahnya macam tu bila guna perkataan arab guna ghafara ubah kepada madhi mudhari' whatever Di mesti ada lam allahumma, firlau, allahumma firlaha, ya uh, rabbana ghfirla nah dia mesti ada lam kalau kita tersebut Rabana Firna kan contohnya. Aa, macam Watar Hamna. Nampak tak kat sini? Watar Hamna. Watar Hamna. Ini satu kes lagi. Aa, rasanya ayat 23 ni saya perlu dua minggu lah. Ya, nak bincang dengan tuan-tuan. Doa. Aa, tak apa kita suai-suai. Kita bincang. Aa, nanti baru mudah sikitlah lah. Dapat aa, ada waktu saya nak kongsi. Uh, luas luar sikit daripada uh, surah uh, yang kita fokuskan tapi masih lagi melibatkan ayat al-Quran ya, doa. Doa uh, kita kata doa taubah lah ya. Ada yang kata doa untuk uh, doa memohon keampunannya, doa uh, doa uh, uh, doa taubat dan seumpamanya. Okey. Baik. Jadi bila kita sebut macam tu, so no wonder lah kan kenapa uh, tak kenapa adalah wa illam taghfir lana kan ada la ah okey kita tahu ada lam okey alright lana kenapa dia guna la ah kenapa dia tak guna li ni lillah. lila lil alamin lisyayatin Li nazirin kenapa kenapa tak guna ah uh, li ni ah kenapa guna la kan apa dia punya uh, sebab ya apa dia punya uh, tujuan dia kenapa guna okey kenapa tak guna li lila lil alamin lis syayatin ya? ha lin nazirin misalnya kenapa ha okey sebab kita faham kalau la ni bila lakum lana la kala ni harf jar ha? Eh? kalau melekat dengan dha dhamir kalana laka lakuma ya kalau li berlekat dengan apa-apa isim selain dha do, dhamir takanya lilla hmm, li ha? lilla ha lilla uh, lilla lil alamin ya lilla uh, lilla uh, lilla lil alamin ha uh, uh, li syayatin ya contoh dia lah okey ah ha, bezakan la jar dhamir li melekat dengan apa-apa isim selain domir. Okey, saya ulang sikitlah bab tu sebab kita banyak tajuk jadi saya rasa perlu juga pengulangan untuk aspek tersebut. Okey. Kemudian apa? Watar watar hamna. Kat sini, okey, kat sini biasanya, okey, kat sini biasanya uh, orang akan ataupun kita perlukan kepada uh, penjelasan juga sebenarnya. Kenapa? Okey, kenapa ya? Uh, okey, Ah uh, okey bila disebut watar hamna kat sini okey watar watar hamna nampak tak ada wow di sini okey wow di sini okey wow okey wow okey bila bila sebut wow di situ okey bila sebut wow di situ okey a uh, ya yeah bila sebut waw di situ bermakna ada unsur dia araf atof kan okey dia araf atof. baik okey araf atof. maknanya yang uh, tarhamna tu ya? yang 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 tarhamna ni ya dia sebenarnya uh, tarhamna ini dia ada berkaitan dengan uh, dia sebenarnya uh, tarhamna ni kita tak boleh kata um, Uh, satu. sebab ada orang mungkin nampak tarhamna ni dia satu. Ya? Yeah? Uh, tarhamna. Ya? Yeah? Watar, watarhamna. Okey. Dia bukan uh, satu dia, dia dua. Uh, Okey, dia dua. Okey. Jadi uh, kenapa sebab wat, uh, tarham satu, ya? Yeah? tarham satu dengan dengan na. Okey. Uh, dia bukannya tarhamnani kita kata dia satu ustaz dia masuk pada ha, ya dia masuk pada yang dia masuk pada yang a uh, uh, dia masuk pada yang fiil madhi ya yang yang nani ya a uh, madhi uh, masuknya yang uh, tarhamnani dia ada uh, dia satu word ya a uh, madhi ya madhi kami tak bukan uh, kenapa sebab ya uh, ni dia dua tarham satu dengan dengan na satu okey uh, bila ada wa ya bila ada wa Watarhamna wa wa apof, maksudnya tarham ni dia akan jadi ma ma'tuf ya okay, ma'tuf ma ni maksudnya apa okey ma'tuf ni bermaksud okey Ma'atuf ni bermaksud ya, kita boleh kata uh, ma'atuf ni bermaksud uh, perkataan yang datang selepas ya, datang sesudah uh, harf atof. Okay, kan, kan ada waw kan harf atof. Ini ya, waw harf atof. Jadi apa apa word yang datang lepas harf atof, contohnya seperti, ya, contohnya seperti, uh, ya, contohnya seperti Uh, tarham. Okey, tarham di sini. Maka tarham ni ma'tuf ma lah. Okey, ma'tuf. Ma kan kita tahu ma'tuf. Ma okey. Kita yang yang ma'tuf ma ni dia punya i'rab. I'rab dia. Ah, uh, kenapa? Sebab yang tarham ni okey. Nampak tak ada tak persamaan agak-agak takfir dengan tarham? Akan uh, ya, Anita, ni Ustaz, ya, Ustaz, Anita. Ya. Hujungnya dia, sepatutnya dhamma mudhari ya mudhari um ya uh, taghfir ya mengampuni uh, tarham tarhamu ya cakap melayu merahmati mengasihi uh, kan okey tarham maksudnya uh, ataupun asalnya tarhamu okey tarham asalnya tar tarhamu okey tarham tarhamu asal dia engkau merahmati Ah, uh, tapi ini sebenarnya apa? Sebenarnya doanya dia bukan merahmati begitu. Sebab kenapa dia ada wow kat sini. Uh, wow ni kita kena faham. Bila sebut wow, ya? bila sebut wow, dia dia punya maknanya adalah wa'ilam uh, wa illam taghfir lana okey ini ulama ada syarahlah ya bila ada wow di sini ya, yang yang sebelumnya yang sebelum daripada um, uh, tarhamna itu ya bermakna wow ini menunjukkan bahawa ayat yang tarhamna itu pun ya secara maknawinya ada makna lam juga ya a uh, illam wa illam dan jika ya jika engkau Allah tidak mengampuni kami walam tarhamna dia macam tu tapi ayat tak lalam. Ayat tak lalam. Tapi dia bersudut makna. Kan, maksudnya ada dua tidak kat sini. Jika engkau Allah tidak mengampuni kami dan wa, wa tarhamna dan tidak merahmati kami. Aa, macam tu. Okay? Baik. Kenapa kita nampak macam tu? Sebab yang wau wow ni. wau wow, araf atof maknanya yang tarham tu jadi Uh, ma'atuf. ma'tuf. Okey, ma'tuf. Ma Baik. Ma'tuf ma ini kita faham dia ada ciri tawa tawabi' kan. Dia just follow. Dia ikut je. Tarham ni lah ya. Sebab tarham ni dia uh, ma'atuf, ma'tuf lepas harf ataf waw, ma'tuf ma ma'tuf tu perkataan lepas harf ataf iaitu tarham ma'tuf ma ni dia tawabi' just follow. Dia ikut je perkataan yang sebelumnya uh, takfir. Okey. Uh, takfir dia uh, dia baris mati ya, dia jazam Madizum dia baris mati so no wonder lah yang tarham pun dia kena dia kena baris mati itu sebab kat sini dia kena baris mati Ah uh, yang yang tarham ni okey tarham okey satu ya bila kita nampak tarham tu dia kita kata dia ma'tuf dia tawabik dia follow baris hujung kata yang sebelum takfir bagi dengan baris mati so tak hampun dia baris mati okey lagi satu dia ada juga follow harof tu sebenarnya ini ulama sebut ya. bila disebut wa illam taghfil lana ya dan jika engkau Allah tidak mengampuni kami ya walam tarhamna itu dia punya takdir al ayat ataupun makna sebenar ayat bila disebut wa illam taghfir lana wa tarhamna maknanya wa illam taghfir lana wa lam tarhamna aa, kan dan jika engkau Allah tidak mengampuni kami dan tidak merahmati kami ah seolah-olahnya apa seolah-olahnya okey wa tarhamna di sini eh, wa tarhamna di sini ulama berpandangan bahawa ayatnya ayat boleh difahami dengan wa illam lana wa illam lana walam ya walam tarhamna kenapa boleh faham macam tu ustaz sebab ada waw ni sebab ada waw waw ni dia atof lepas dia ma'atuf ma'tuf ni dia akan ikut kalau dia akan ikut perkataan sebelum baris hujung tafi baris mati tarham pun baris mati Tarfir pun ada lam, tidak mengampuni. Tarham pun ada lam, lam tarham. Sebenarnya nak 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 faham tu, tapi cuba tengok terjemahan. Ah ya. Cuba tengok terjemahan. Terjemahan mungkin dia tak ada tekankan macam tu sangat, tapi sebenarnya itu yang berlaku, ya. Sebab doa tu adalah wa in lam taghfir lana wa tarhamna, maknanya dua-dua tu tidak, ya. Aa, dan jika engkau Allah tidak mengampuni kami wa illam taghfir lana wa tarhamna dan tidak merahmati kami aa, macam tu sebenarnya sebab tadi saya kata kalau yang belajar bahasa je nampak tarham tu tarhamu ya aa, aa, dia daripada kalimah rahima ya rahima yarhamu fa'ila yaf'alu berubah kepada tarham sebab tarham tu dia ma'afuf Lepas haraf Atof, dia tawabik. Dia just follow, ikut je. Kata takfir. Takfir baris mati, dia pun baris mati. Takfir, takfir adalam, tidak mengampuni. Dia pun adalam sebenarnya. Itu fungsi sebenar ma'atuf. Ma'atuf ni, setakat apa yang saya ingat, tuan-tuan ya, kalau disebut ma'atuf, ya, perkataan yang lepas daripada uh, haraf atof, macam tarham, dia akan ikut dia punya makna kata sebelum al-kalimah as sabiqah sebelum dia takfir ada tidak jazam dia pun sama ah ha. ya maksudnya apa bila kita doa jika ya wa illam taghfir lana wa tarhamna ya jika engkau Allah tidak mengampuni kami dan tidak juga merahmati kami ah ha, macam tu okey maksudnya kalau Allah tak berikan punan Allah tak beri rahmah akan ha, apa yang kita akan rasa ataupun apa sebenarnya yang kita akan uh, hadapi ya lanakunan nan, nan minal khasirin ai nanti kita bincanglah okey sebab dah masuk waktu untuk Q&A ni uh, kita nanti nak bincang untuk kita nak buka untuk sesi soal jawab jap tapi saya nak tambah sikit uh, ini mungkin akhirlah okey baik uh, Okay okey kita pun nampak satu lagi uh, sebenarnya isu adalah perasan tak kalau kita doakan okay? Uh, kalau kita berdoa okay? kalau kita berdoa kita akan baca kita akan menyebut ya? kita akan menyebut dahulu ya? um, satu ya satu uh, kenapa doa ya? biasanya banyak banyak kita minta maghfirah ya uh, takfir maghfirah keampunan dengan rahmat ya, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala sebab ya kedua-dua ni ya, tafsir sebut inna matlabal maghfirah warahma min ahammil matalib ya kerana kalau kita nak minta dengan Allah Subhanahu wa taala dua tuntutan ni satu maghfirah ya keampunan dengan rahmat ini antara ataupun inilah merupakan tuntutan ataupun aspek yang paling penting maghfirah ya keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ha, dengan rahmah ya, dengan kasih sayang ya, dengan dengan belas kasihnya itu satu kemudian Uh, ni ada satu poin lagi. Lupa nak cerita dengan tuan-tuan. Uh, okay. Tahu tak, kenapa bila kita doakan, kita mesti sebut dulu maghfirah ataupun kenapa kita sebut ampun dulu ni ya, ampun uh, maksudnya keampunan okey maksudnya keampunan then then baru rahmah ya yeah? perasan tak kalau doakan uh, doa doa contohnya doa kepada kedua ibu bapa kita pernah bincangkan ya rabbana ya rabbana ghfir kan rabbana khfir. ampun ya rabbana fil lana dzunubana wa warhamhum. Ha, ah, lepas tu baru rahmah. Ah. Kenapa? Kenapa minta ampun dulu? Okay. Ah, kenapa minta ampun dulu? Ha, ah, maghfirah. Kita sebut dulu dalam kebanyakan doa. Ikhfir. Ya, taghfir, ilam takfir Kenapa bila kita berdoa, kita minta dahulu. Ha, ah, maghfirah. Keampunan. Dan baru kita minta rahmah kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Okay. Dalam tafsir ni saya kongsikan dalam tafsir ataupun dalam buku ad fil Quranil Karim sebenarnya disebutkan apa tuan-tuan? Okay. Disebutkan ni ya, antara kenapa kebanyakan doa akan didahulukan dahulu ya akan didahulukan dengan dengan minta keampunannya okey wa fi taqdimi talabil maghfirah ala rahmah ya. dan dalam setiap doa itu akan didahulukan meminta keampunan ya. keampunan bagi rahmah rabbana fil lana dhunubana wa warham ya. ini pun sama juga wa illam taghfir ya. wa illam taghfir wa tarham ah uh, okey wa illam taghfir wa tarham cerita dulu ya, tentang tentang mafira tentang keampunan, tentang kemaafan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya, dan tentang keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Uh, baru diceritakan tentang rahmah ya. Kerana apa? Okey. Uh, susunan ini ya menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa uh, rahmah itu ya menunjukkan bahawa rahmah ya, rahmah kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala ya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ni tidak boleh dicapai ya tidak boleh dicapai kecuali dengan kecuali dengan keampunan Aa, kecuali dengan keampunan maksudnya bila kita nak mendapatkan ya uh, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ya bila kita nak mendapatkan rahmat kasih sayang belas kasih Allah Subhanahu Wa Taala rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kasih okay, sayangnya kita tak boleh dapat kecuali dengan apa dengan kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahuwataala dahulu, maksudnya dah dapat keampunan daripada Allah Subhanahuwataala, dah dapat maafir Allah Subhanahuwataala, baulah daripada situ timbulnya rah rahmah kasih sayang Allah, belas kasih Allah macam tu. So di sini wow ni kita kata ataupun kita kata nampaklah susunan perkataan tu dia punya. Uh, nazam ya? Susunan kata Quran Sebab Quran ni Perkataannya Dia ada Sir Ada rahsia Di sebaliknya Kenapa sebut dahulu uh, Al-hayata uh, Kematian Kenapa sebut dahulu Al-mauta Surah Al-Mu sebut dahulu Al-mauta Kan Al-mauta Sebut mati dulu Dan baru sebut Hidup uh, Di situ ada Ada dia punya Unsur balagah jadi kat sini dalam kitab Addu'a fil Quran sebut kenapa bila kita berdoa banyak disebut maghfirah dengan keampunan dengan rahmat sebab dua-dua ni adalah tuntutan yang terpenting sebenarnya dalam banyak-banyak kita minta sebenarnya perlu kita minta maghfirah Allah keampunan dengan dengan rahmat Allah kenapa bila kita berdoa mesti ayat Quran akan datangkan dahulu dengan maghfirah ya keampunan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan baru sebut rahmah kasih sayang sebab kenapa sebab rahmah itu ya rahmah itu yang disebut yang kedua itu uh, selepasnya ataupun yang disebut yang kedua itu seterusnya uh, rahmah kasih sayang uh, Allah Subhanahu Wa ya, Taala berdasarkan pendapat uh, tafsir ya, ataupun kitab daripada kitab aduan fil Qur'an ya Sebenarnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak akan dapat uh, diperoleh melainkan dengan dengan keampunan. Uh, melainkan dengan melainkan dengan keampunan. Maksudnya bila Allah Subhanahu Wa Taala ya dah, dah dah memberikan keampunan, dah memberikan uh, maafirahnya, uh, baulah datang rah rahmah. Uh, baulah datang kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi no wonder lah kita nampak susunan doa tu disebut dahulu maghfirah. Keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab daripada keampunan itulah nanti akan akan datang rahmah, kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, belas kasih Tuhan, susunan. Ini yang kita kata apa dalam bahasa Al Quran ni ada istilahnya apa? at taqdim ma haqqahu at taqdim Apa word Quran ni apa word yang akan didahulukan dia akan dahulukan. Ah, mendahulukan apa yang sepatutnya didahulukan. Allah sebut dahulu, disebutkan dahulu kata takfir, maghfirah. Aa, kan wa wa ta'khir ma aqau at-ta'khir dan diakhirkan perkataan yang perlu di diakhirkan. Macam isu maghfirah dengan dengan rahmah, kan takfir dengan tarham. Saling berkait. Rupanya maghfirah keampunan Allah tu besar kita boleh kata lebih besar berbanding uh, rahmah sebab daripada maghfirah Allah kepada Allah Subhanahu Wa Taala itulah bila Allah dah ampunkan Allah dah berikan keampunan maghfirah baulah daripada itu adanya rah rahmah Allah kasih sayang Allah so no lah disebut dalam kebanyakan doa disebut dahulu uh, maghfirah ya rabbana khfir baru irham illam takfir wa tarham uh, macam tu Okey. Ah uh, yang lanakun lanil khasirin ini insya-Allah minggu depan kita boleh bincang dengan kita bincang secara keseluruhan. Jadi kita baru dapat uh, potongan dia ya. Uh, doa ya. Rabbana zalamna anfusana wahai tuan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri wa illam taghfir lana wa tarhamna dan jika engkau Allah tidak mengampuni kami dan tidak memberikan rahmah kepada kami la nakunan la nil khasirin. Ini nanti boleh cuba-cubalah ya dalam dalam kita punya a uh, perkongsian nanti boleh cuba-cuba dulu jawab. Nanti minggu depan kita akan sharing jawapannya kepada tuan-tuan. Okey. Uh, ada beberapa minit lagi ni mungkin boleh uh, kita bersoal jawab sikit yang nak tanya. Tuan-tuan silakan kalau ada nak bertanya dan seumpamanya boleh buka mic nama, beritahu nama kalau boleh dan dengan soalannya. Silakan tuan-tuan. Sebarang soalan kita buka. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Haji Haji Rashid ke? Tu? Ya ya. Ah uh, silakan haji dengan soalannya malam ni. Uh, sebelum ni ada satu uh, doa I think sesi 30 dulu tadi. Yang minta ampun ibu bapa tu. Hmm? Uh, kalau kita baca seorang kita kalau ramai kita baca guna na kalau satu kita guna kalau mufrad kita guna li gitulah. Ha, tapi dalam doa ni saya tengok jarang orang tukar kepada mufrad ustaz. Kalau seorang pun dia pakai na juga. Okey. Ada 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 dia punya sebab-sebab ke ustaz? Okey, baik. Uh, soalan yang menarik. Terima kasih Haji Rashid. Baik saya respon sikit. Setakat pembacaan saya sebenarnya uh, doa ni uh, boleh. Maksudnya doa ni boleh kita kita nak uh, doa seorang kan kita tukar Robi uh, Robi uh, yeah? uh, Zolam tu nafsi, macam tu Boleh, sebab Bila doa ni, dia ada Unsur iktibas, satu Lepas tu uh, Maksudnya doa Maksudnya bila doa ni, kita boleh uh, Bila kita ambil doa Daripada Al-Quran, bila kita uh, Dengan sebab doa Kita boleh uh, tukar Kepada uh, Situasi yang sesuai, tetapi kalau doa yang ini okey tapi kalau doa yang ni uh, Setakat yang saya nampak kebanyakannya memang akan dibaca dengan uh, jamak wallahu wa alam tak pasti cuma kalau tanya saya lah yang saya belajar lu uh, bila sebuah doa memang kita boleh tukarkan kepada seorang mufrad begitu tetapi kalau untuk lebih afdal akan uh, Uh, untuk lebih afdal uh, kita ambil saja doa yang doa yang um, doa yang sedia ada. Jadi okay, doa yang sedia ada daripada uh, ayat Quran tu uh, terutamanya doa yang Taubah nilah, rabbana zalamna anfusaina. Tapi kalau nak doa kita nak tukarkan kepada uh, tunggal ni, eh, kepada mufrad pun uh, dengan asbab ataupun dengan tujuan doa tak ada masalah, boleh. Tapi jaranglah dengar biasanya memang kita akan doa dengan bentuk uh, secara berjemaah. Meskipun kita doa seorang kan, uh, uh, kita doa fardi secara individu, tapi kita baca dengan uh, bentuk uh, jama' Rabbana Zolamna itu lebih baik. Sebab kita, uh, satu sebab kita uh, baca ayat Quran tu dan lagi satu sebab kita berdoa, uh, maksudnya bila kita doa kami ni, kita mendoakan untuk orang lain jugalah. lah, macam tu aa, sebenarnya. Okey, terima kasih. Okey, Afan. Okey. Ada tak soalan lain lagi dalam mungkin aa, seorang kedua ke saya tak aa, saya tak ada nak sambung lah sebab aa, waktu pun tak cukup. Aa, kena minggu depan lagi satu week lagi kita nak kena habiskan dengan tuan-tuan. Mungkin lagi satu soalan, silakan. Siapa-siapa berkaitan dengan ayat kita malam ni ke? apa-apa yang berkaitan dengan Basarab ada seminit dua lagi ni tuan-tuan, Ada kita off lah ada apa-apa nak tanya kalau yang tentang nota tu, nota saya akan kongsi lihatlah kadang-kadang Kamis, kadang-kadang Jumaat, apa-apa tuan-tuan boleh whatsapp saya okay, dalam kita punya grup telegram tu, kita ada sharekan info boleh WhatsApp saya uh, setiap sesi ada nota setiap sesi ada nota dan kita ada buat modul jugaklah untuk rujukan okey um, uh, assalamualaikum silakan uh, siapa yang bertanya nama puan silakan saya saya Rubia okey uh, saya nak tanya pasal uh, la dengan lam ni okey uh, uh, Perbezaan dia lah sebab tadi macam Uh, satu dia lam tu selepas dia fail modar kan dan maksud dia uh, la dengan lam ni maksud ni lebih kurang sama juga lain tidak dengan jangan uh, uh, selain daripada tu uh, ada apa-apa macam kegunaannya tu kita boleh gantikan lam dengan la ke memang tak boleh memang kena guna lam atau la saja macam tu Okey, soalan menarik. Saya jawab peringkas. Ya, yeah, okey. Alright. Okey. Um, sekejap saya ada tanda tadi. Uh, soalan tu. Uh, terima kasih Puan Rubia atas soalannya. Okey. Ah, okey. Uh, okey. Uh, okay. Uh, dia sebenarnya kalau a uh, setakat apa yang saya nampaklah dia kalau yang lam dengan la uh, uh, lam dengan la ni dua-dua sama dia tidak jangan selepas so yang mudhari dia kena jazam cuma dalam tafsin dia ada tambah lah. kalau yang lam itu okey lam itu dia sebenarnya uh, akan akan mengembalikan fiil itu kepada kepada uh, asalnya maknanya ok maknanya kalau uh, kalau ditanya daripada sudut uh, makna ya okey uh, dia ada berkaitan dengan uh, masa dia ada berkaitan dengan uh, dia ada berkaitan dengan masa kalau kalau yang lam ni okay, kalau yang lam ni uh, dia uh, setakat apa yang saya nampak dua-dua kalau asasnya samalah maksudnya tidak jangan jazam tapi lam di sini dalam kebanyakan penggunaan kata Al-Quran lam ni dia akan menyebabkan sebab yang lam di sini dia ada kena mengena dengan yang ini. dalam buku disebut lam ini dia mengembalikan uh, fi'il itu mengembalikan fi'il itu kepada mengembalikan fi'il itu kepada kepada waktu asalnya. Begitulah uh, nanti insyaAllah yang ini uh, saya cerita dia punya maklumat tambahan. Uh, pada minggu depan tapi so it's a good question sebenarnya daripada Parubiah tu. Uh, kita nak bezakan Lam dengan Lah. Sakap apa yang saya belajar dia dua-dua sama. Cuma yang bezakan tu dia punya konteks. Maksudnya kalau Lam ni. Uh, dia, uh, dia, uh, dia ada melibatkan syarat, dia ada melibatkan haraf syarat, dia ada mengembalikan uh, tu kepada waktu asal. Begitulah uh, nak nak bincang uh, lebih tu waktu tak berapa cukup. Uh, saya sambung pada minggu hadapan dia punya syarah. Ya, uh, kita kata beza lam dengan la. Okay, beza lam dengan la. Tapi, uh, singa ingat saya lah, uh, dia tak ada beza sangat dia sebenarnya bergantung kepada konteks. Maksudnya bila guna lam dengan la tu lihatlah maksudnya konteks tu ada melibatkan dia punya masa, dia ada melibatkan makna lampau ke akan datang ke, dia ada sentuh tentang aspek tu dan ada juga melibatkan syartiah. minggu depan saya akan ceritakan maklumat tambahan tentang lam dengan la sebab dalam buku ni agak banyak juga dia dia syarah ah uh, saya rasa minggu depanlah kita boleh bincang lam dengan lah tu sikit insyaallah dan kita lalukan dengan sambungan ah uh, di on okey okay. terima kasih okay. sama okey ah uh, menarik suanya soalan tu saya dah simpan untuk minggu depan uh, saya akan jawab uh, perinciannya minggu depan dan kita akan sambung dengan tuan-tuan sambungan daripada lakunan nasaf khasir ini Uh, pada muhadarah yang akan datang. Baik. Uh, cukup untuk setakat itu dahulu. InsyaAllah minggu depan kita berjumpa lagi. Uh, naktafi bihadal qadar. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyadu alla ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik wal asr. Nisan la fi khus. Ladhina amanu wa amilu salihat. Wa tawassabil haq wa tawassabil sab. Bismillahirrahmanirrahim.